Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Selamat datang untuk tutorial pada hari ini. Hari ini kita akan belajar macam mana cara untuk membuat navigation bar seperti yang kamu semua nampak sekarang. Pada sesi yang lepas, kita dah tengok macam mana untuk kita buat dia punya hero section, di mana ada dia punya caption dan juga ada dia punya tagline, dan semua kerja kita ni dah ada dia punya CSS. So saya cadangkan kepada sesiapa yang belum tengok video lesson yang lepas, sila follow step dalam lesson itu dulu sebelum kita sambung dengan kita punya kerja pada hari ini. Okey, jadi kita akan terus buat dia punya navigation. Okay, first kali pada kita punya body, dekat DOM ni, pada body, pergi pada insert and pilih navigation. Okay, so div untuk navigation dah dibuat dekat atas. So straight away, kita klik tambah, kita bagi nama dia sebagai nav, singkatan je nav, and klik tambah. Since kita dah ada style CSS yang kita dah buat pada sesi yang lepas, kita just tekan enter pada keyboard untuk register kita punya kelas nav itu tadi. Okay. Step yang kedua, pergi pada insert, kita pilih unordered list. Okay, bila kita pilih unordered list, kita akan nampak dekat kita punya DOM ni, under navigation ada satu UL, dan di bawah UL ni akan ada satu LI. Okay, UL ni singkatan untuk unordered list. LI pula adalah dia punya list. Jadi kita kena bagi dia punya ID untuk kedua-dua UL dan juga LI. Okay, ada dua cara. Yang paling senang, kita boleh klik dekat sini lah. Tengok, kalau saya klik dekat sini, dia akan select benda yang betul lah, which is the UL. And kalau saya klik dekat sini LI, dia akan pilih LI. Kalau dekat kita punya working space ni agak susah untuk kita select bahagian yang betul. Jadi untuk make sure kita select bahagian yang betul, kita pergi pada DOM and pilih UL. So dia akan select UL dekat situ and klik tambah, bagi nama. Okay, this one kita bagi nama dia sebagai nav list. Tekan enter, tekan enter. Okay, next pada LI kita klik tambah and bagi nama nav list item. Tekan enter dan tekan enter lagi. Okay, so roughly kita punya navigation ni, this is the navigation punya div. Dalam tu ada nav list, dan dalam nav list ada nav list item. Sama juga dekat CSS designer, kita dah ada nav punya class, nav list dan nav list item. Okay, step seterusnya adalah untuk buat kita punya menu. Dekat kita punya LI ni, kita double klik, highlight, and kita type menu, kemudian kita enter, kita type menu. Okay, so kita ada dua menu, satu dekat atas, satu dekat bawah. Inilah yang kita panggil sebagai unordered list. Okay, then bila dah habis type, jangan tekan enter, sebab kalau kita tekan enter, dia akan buat yang baru. So kita bila dah habis type, klik je dekat mana-mana. Okay, now we can see this is our nav list and nav list item. Okay, bila saya select nav list item pada CSS designer ni, kita boleh nampak dia adalah dua tingkat. Okay, so kita dah berjaya buat dua list untuk menu. Sekarang masa untuk kita stylekan menu kita tu supaya jadi macam mana yang kita nampak di awal-awal video tadi. Okey, sebagai permulaan saya warnakan dulu dia punya background untuk navigation supaya kita boleh nampak dia punya kawasan sempadan nanti. So saya pergi pada nav. This is the main kotak div utama untuk navigation kita.
yang paling besar sekali dialah rumahnya. Then saya letak satu warna background, tak kisah warna background apa-apa untuk sekarang ni, supaya just untuk sebagai visual reference. Dan tekan enter. So itu kawasan saya punya nav. Okey, seterusnya saya akan betulkan dia punya nav bar ni. Kalau kita tengok, ada kawasan putih atas dengan bawah. Jadi saya nak betulkan, saya nak buang gap putih tu. In order to do that, saya klik pada nav list and klik pada layout, scroll bawah sikit sampai nampak box margin. Okay, pada set shorthand ini set kosong. So kita punya nav bar tu dia dah flush. And pada text, saya pilih kita set pada text align right. So dia punya tulisan ataupun menu tu dah ke kanan. And kita boleh adjust dia punya jarak lah supaya tak ke tepi sangat. Padding, pada padding ni tolak sikit. Tolak sikit, masuk ke dalam. Okey, step yang seterusnya ni, saya nak buat menu ni sekarang dia berada dua tingkat di atas dengan bawah. Kita nak buat dia sebaris. So in order to do that, kita klik pada nav list item, sebab ini adalah list item. Bukan nav list ni dia punya kotak untuk list item. So kita klik pada nav list item and di layout cari display, kita set kepada inline. So dia sebaris. Next, kita stylekan dia punya tulisan pada nav list item ni. So pergi pada text, pilih font family, pilih dia punya warna, then pilih customkan lah macam mana yang kita nak. Ok, so buat masa sekarang ni, kita punya tulisan ni rapat kan, so jangan risau yang itu. Apa yang perlu kita buat sekarang, kita kena bagi link pada setiap menu kita. Cara dia simple je. Double klik dekat tulisan tu, okay, sampai keluar ni lah, sampai keluar 3 ikon ni. Dan pada hyperlink ni kita klik. Okay, memandangkan kita tak ada nak link ke mana-mana, kita just dummy dulu dia punya link. Kita masukkan simbol hashtag, tekan enter. Okay, dan kita akan nampak lah dia akan jadi warna biru. This is normal. Buat benda yang sama pada menu kedua. Kita highlight, klik hyperlink and masukkan simbol hashtag dan tekan enter. So sekarang ni kita punya menu ni dah ada link lah. So bila kita gerakkan kita punya mouse, something happen. Tapi dia tak jadi macam mana yang design yang kita nampak pada mula-mula video tu. So sekarang kita akan customkan lagi dia punya CSS. First kali saya nak tebalkan saya punya navigation bar ni. So saya pergi pada nav list, bukan pada nav ya, pergi pada nav list, and pada padding saya letakkan dia 12 pixel dan bawah pun 12 pixel. Okay, kamu boleh masukkan apa-apa saja amount yang kamu nak lah, ikut pada kesesuaian design. Okey, seterusnya saya akan betulkan tulisan yang warna biru ni. Okay, kenapa dia jadi warna biru? Okay, dalam web design, setiap perkataan yang ada link, dia akan automatik jadi biru lah. Jadi kita kena betulkan dia punya style. Tapi sebelum tu, kita kena tengok dulu kedudukan dia. Okay. Menu 1 dan menu 2 ni, dalam kita punya structure DOM adalah A. A ni dia mewakili link. Jadi kita kena stylekan A ni. So nak stylekan dia, klik pada A, klik pada nav list item and add selector. So Dreamweaver akan automatic bagi .navlist item A. Tekan enter. Dan sekarang kita boleh ubah dia punya warna. Kita boleh buang garisan yang ada dekat bawah tu. Untuk buang tu dekat text decoration, klik pada none. So tulisan tu akan hilang.
Seterusnya kita akan ubah dia punya layout. Kalau tengok dekat sini, menu ni jarak dia dekat antara satu sama lain. Jadi masih lagi dalam navlist item A, kita pergi pada properties layout and kita usik dia punya padding. Okay, padding ni kita letak jarak dia 12. Jarak apa pun boleh sebenarnya, tapi jangan jauh sangat lah ya, 12. And kita nampak dia punya kotak untuk A tu membesar. Okay, untuk bagi efek mouse interaction yang cantik, kita besarkan juga dia punya atas dengan bawah, sama besar, sama tinggi dengan navigation punya ketinggian. So kalau tadi navigation tu kita letak 12, ni pun kita letak 12, and bawah dia pun kita letaklah 12. Jadi sekarang ni semua item yang ada A, sama ada A yang ini ataupun A yang ini, dia akan apply benda ataupun apply style yang sama. And kita boleh nampak sekarang kotak kita dah sama besar dengan ketinggian navbar kita. Okay, so ada satu lagi benda yang kita kena buat, iaitu kita punya interaction. Sekarang ni kalau saya lalukan mouse, nothing happen pada saya punya menu. Okay, so kita nak tambah interaction tu, kita kena declare satu lagi kelas. Memang banyaklah kelas untuk kita punya navbar ni. Kita ada kelas 1, 2, 3, 4 dan sekarang kita akan tambah satu lagi kelas, iaitu kita select dulu mana-mana A, select this one, navlist item A, and tambah. Okay, dia akan keluar dekat sini. .navlist item A. Okay, dekat hujung tu kita tambah semicolon and pilih hover. Tekan enter. So, kita ada satu lagi kelas. Ini kelas yang terakhir. Okay, and kita boleh stylekan dia. Stylekan dia simple. Okay, apa yang kita nak stylekan? Okay, kita nak stylekan bila mouse lalu dekat atas teks tu akan berubah jadi warna lain. Okay, untuk maintain consistency design ni, saya pick color hijau gelap yang ada dekat sini. Tekan enter. And dia punya background, bila mouse lalu atas kotak menu tu, background color dia akan berubah. Saya ambil warna this one, hijau terang sikit. Okay, tekan enter. So, bila kita klik, nampak tu. Ini kita punya interaction. Then, boleh kata kita punya menu ni dah nak siap. Saya ubah saya punya nav. Background dia, saya ambil warna hijau bawah ni. Okay. Try. Alright. Itu yang kita nak. Then menu kita untuk navigation kita dah siap. Okay, so kalau kita nak buat menu yang baru, okay, contohnya kita nak tambah lagi, simple je nak tambah, senang. Dekat kita punya navigation ni, kalau saya tutup ni, okay, kita ada dua kan, navigation 1, navigation 2. Cara dia simple. Kita klik kanan, just duplicate, and duplicate lah seberapa banyak pun. Dia akan inherit style yang sama. Kalau tengok dekat sini, style yang sama. So last thing to do is rename the menu. Maybe this one should be home. Double click here. This one, let's say our services. Jangan tekan enter tau, kita klik dekat luar. Okay, menu, kita tukar kepada pricings. This one, double click, kita tukar kepada gallery, contoh. And finally, contact us. Okay, simple je. Dia punya step yang agak leceh tu, step yang sebelum-sebelum kita buat tadi tu. Tapi once satu atau dua link kita dah di-stylekan dengan betul, kita boleh duplicate seberapa banyak. And you can arrange lah dia punya
mana satu yang nak keluar kemudian dekat sini. Okay, semuanya ada kat sini, kita boleh arrange. So the final step is to insert the logo into our website. Finally, kita akan masukkan logo kepada kita punya navbar. Okay, since kita punya logo tu berada di dalam navbar, so kita select pada navbar and go to insert, pilih image. Okay, bila keluar ni, kita pilih nest sebab kita nak masukkan logo tu di dalam navbar. Klik pada nest and select logo, klik OK. Okay, logo ni akan besar lah. Okay, kita boleh kecilkan, klik pada ini, edit HTML attributes, and width ni kita boleh set maybe kepada 120. Oh, kecil sangat, kita boleh besarkan sikit kepada 150 ataupun besar lagi 160. Okay, cukup dah tu. Alright, so untuk kita punya logo ni pun kita kena letak dia punya ID. Letak ID logo. Kemudian pergi pada CSS Designer, cari selector logo tadi, dan kita susun balik. Kalau tengok sekarang ni dia menolak menu ni ke bawah. Okay, jadi kita akan susunkan dia. Caranya kita pergi kepada float. Float kita pilih left. So dia akan float dekat left, dia tak akan ganggu navbar yang kita dah buat tadi. And finally kita ubah sikit dia punya position dekat layout. And go to margin, kita tolak dia ke kanan sikit. And also kita boleh tolak dia ke bawah sikit. Ok, selesai. Dan bila kita save all related file, refresh, itu kita punya logo dah ada. And kita punya navbar berfungsi dengan interaktif yang kita mahukan. And maybe finally the final touch, kita pun boleh tambah link pada kita punya logo ni. Okay. Kita klik balik pada ni, and link kita boleh standby dulu, letakkan hashtag dekat situ, nanti kita akan ganti dengan link yang betul, and tekan enter. So bila kita save all, refresh, and kita punya link ni pun boleh diklik. Dan itulah dia lesson untuk hari ini. Saya tahu dia punya step agak panjang sikit, buat pelan-pelan, InsyaAllah kita boleh dapatkan hasil yang sama. Okey, itu saja untuk lesson pada hari ini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi pada lesson akan datang. Sekian, terima kasih semua. Assalamualaikum.